Sim, selamat. Thank you. Dermatrai do premi do pagal kya karte hai bolo. Teman gembira gitar solo. Sawadee khap Thailand. Dan melodi abang, marilah kita berdendang. Irama gembira, hati jari. Thank you. Ya Allah, terima kasih semua. Rasa happy sangat hari ini kan? Ramai yang datang support. Masya Allah. Lagu apa pula? Dia keluar. Cari. Okay. Thank you. Yus Maria. Nur Mama daripada Terengganu. Api, thank you. Terima kasih siku dari Kanaya. Thank you Api. Kunci zindi jamper jokela. Oh Api. Kunci ke liye ye. Asia desi hulena. Api. Har koi chahe mujhse. Besar kebanyakan tipu dan daya mengikut nafsu murka. Thank you Razi. Aduh, okey kandaku. Dapat kereta api. Bulan bintang lampu malam. Anak siri cuaca malam. Cikun tu. Ini sungguh tinggal api. Cuma dia buat itu. Thank you. Asma Malik. Razi. Apa ni? Besar. Kebanyakan tipu dan daya. Banyak yang salah tekan. Pas Divana pagal sadil. Apa? Teman gembira gitar solo. Sawadee khap Thailand. Dan melodi abang, marilah kita berdendang. Irama gembira, hati jari. Thank you. Ya Allah, terima kasih semua. Rasa happy sangat hari ini kan? Ramai yang datang support. Masya Allah. Lagu apa pula? Dia keluar. Cari. Okay. Thank you. Yus Maria. Nur Mama daripada Terengganu. Api, thank you. Terima kasih siku dari Kanaya. Thank you Api. Kunci zindi jamper jokela. Oh Api. Kunci ke liye ye. Oh Asia desi hulena. Api. Har koi chahe mujhse. Jadi Grab. Dia jadi Grab tukang saya hantar. Saya jadi Grab. Masya Allah, habis. Alhamdulillah, semoga.